Salam sejahtera pada semua kawan-kawan yang hadir. Boleh dengar? Okay. Hari ini kita akan sembang buku. Buku yang bertajuk Dua Sayap Ilmu, karya Syed Ahmad Fathy. Syed Ahmad Fathy dengan saya ni sebenarnya baru hari ni bertemu muka. 2 minggu lepas ada serempak, tapi belum sembang lagi. Buku ni tentang, dia panggil Dua Sayap Ilmu, iaitu membaca dan menulis. Simple ya, tak ada misteri, tak ada apa. Okay, tetapi dalamnya banyak isinya. Okay, saya sempatlah baca dalam minggu ni. Okay. Yang penting nanti kita akan, saya minta saudara, boleh panggil Syed lah? Boleh. Saudara Syed boleh perkenalkan diri sikit, terutama orang yang untuk Instagram Live yang belum kenal lagi, dan terus sambungkan dengan mengapa buku ini ditulis, dicatatkan. Okay? Lepas tu sesi kita akan berbual-bual dan saudara-saudari yang ada di sini boleh join sekali dengan persoalan, pertanyaan dan sebagainya. Okay? Jadi saya rasa kita boleh start terus lah. Okay? Dipersilakan saudara. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih lah pertama diucapkan kepada semua yang hadir. Terima kasih pertamanya diucapkan kepada Su lah, daripada dan juga Toko Su lah, kerana sudi lah menjadi rumah kepada event pada hari ini. Sebenarnya sebelum ni ada event lain dirancang dengan Su, tapi kemudian ada masalah keluarga sikit. Tapi itu berkenaan dengan buku lain lah, terpaksa cancel. Dan nasib baik lah Su tak merajuk lah, dan dia masih jemput lagi sekali lah. Terima kasih juga kepada Azmir tadi, persembahan yang saya kira sangat refreshing lah. Dan kita mengantuk-ngantuk bulan puasa ni boleh dengar something yang fresh lah. Sedikit terima kasih juga kepada Wan Hamidi lah, yang sudi menjadi moderator pada hari ni lah. Saya selalu kan nampak dia dekat ni kan, dekat keluar berita dan sebagainya kan. Jadi ini baru first time jumpa secara personal lah. Jadi sedikitlah berkenaan dengan diri saya. Saya memang asal orang Kuala Lumpur lah. Lahir di Hospital Kuala Lumpur, HKL. Dan membesar pun dekat sini lah. Pindah-pindah daripada rumah pertama dekat Keramat. Lepas tu pindah Koperasi Polis, Taman Melewa, Taman Berjaya. Dekat-dekat situ je lah. Dekat Gombak lah. Memang asal orang Gombak lah. Dan dekat situ pun ada Taman Melewa, dalam tu ada markas PAS lah. Waktu reformasi situ memang eventful lah, banyak ceramah, banyak orang jual roti john lah. So dulu saya kecil-kecil dulu, waktu reformasi 1998 kan. Okay, kita 8 tahun je, kita tengok je kan. Tapi waktu tu tak faham lagi lah, just pergi kedai beli makanan lah. Lepas tu baru mula faham lah kan, apa benda ni kan. Jadi membesar dekat KL lah. Kemudian sambung belajar di Perlis, sekolah asrama agama. Kemudian dapat tawaran scholarship lah. Dapat tawaran scholarship bidang kejuruteraan ke Rusia. Ni ada Tarmizi kawan saya. Tu kita orang belajar sekali lah di Rusia. Cuma saya di Saint Petersburg, dia di Moskow lah. Dan balik bekerja sebagai data analyst. Bahagian perkapalan lah. Tapi jangan risau lah, buku ni tak ada pasal perkapalan lah. Itu maksudnya kerja saya lah. Tapi as a macam sembang tadi kan, maksudnya kita memang ada kerja yang kita nak dapat duit kan. Tapi kita rasa macam hidup ni kadang-kadang terlalu dull lah kalau sekadar just kerja. Macam kan, lagu tadi kan, konsumerisme, just nak consume kan benda, just nak bayar loan, hidup nak bayar loan dan sebagainya. Mesti ada something yang kita nak buat yang beyond ordinary life kan. Jadi itulah antara sebab saya rasa saya menulis lah. Dan saya menulis ni bermula tahun, sebenarnya menulis ni nak letak bila tarikh sebenar kita menulis tu susah juga kan. Sebab kita memang daripada kecil belajar menulis kan, daripada tadika kan. Belajar membaca, menulis. Jadi menulis tu memang, modern man ni memang something yang dia rasa natural lah. Walaupun sebenarnya menulis ni tak natural. Kalau orang dulu-dulu, even nenek saya dulu tak pandai membaca kan. Dia pun kena orang bacakan surat khabar dia kan. Maksudnya kita rasa macam benda tu natural, tapi sebenarnya dia tak natural lah. Dia something yang kita belajar, acquired knowledge lah.
Tapi kalau nak kata menulis dalam bentuk buku tu maksudnya start 2018 lah. Dan mula dengan self-publish dulu. Kemudian baru ada penerbit yang sudi terbitkan. Kemudian lepas tu ada diterbitkan oleh beberapa penerbit lah. Dan jadi saya ni menulis, kalau siapa yang membaca lah, buku saya lah, tak terkenal jadi tak ramai orang baca pun. Banyaknya penulisan saya ni dia bukan berbentuk yang monograf lah, ataupun berbentuk yang satu subjek dan kita tulis pasal satu subjek tu je. Dia lebih kepada anthological lah. Maksudnya kita menulis ni bertahap dan at some point kita rasa dah banyak, kita kumpulkan dan bukukan. That's my style dalam writing lah kan. Jadi cuma mungkin susah sikit dalam style macam tu bila kita nak namakan satu buku tu kan. Kadang-kadang kita talk too much everything, so kita nak pick one title tu macam susah lah. Jadi tapi buku ni dia macam berfokus sikit lah. Dia proses yang sama. It's not I'm writing macam kita duduk dalam masa seminggu tulis siap, bukan kan. Dia ambil masa bertahun-tahun kita tulis, but ada subjek lah, maksudnya menulis dan membaca. Jadi yang penulisan-penulisan saya yang pasal tu yang saya kumpulkan dalam buku ni lah. Okay, terima kasih Syed dengan penjelasan tu. Yang menariknya ialah apabila kita semang-semang nanti, kalau boleh lah saya minta jangan tanya dia bagaimana nak menulis. Semua ada dalam buku ni. Dia bagi tips saya dah. Kalau nak belilah kan. Tetapi mungkin kita boleh bincangkan. Saya mulakan dulu kan. Kenapa tu? Why? Sebab saya daripada aliran wartawan. Kami basic asas kami 5W1H. What, when, where tu dan how. Tapi dalam hidup kita ni, kita nak jalan mudah. Sebenarnya kita kena how. Sampaikan saya sendiri pun belajar how daripada YouTube. Nak pasang bab lampu ke, nak betul motor ke, semua pakai YouTube dah sekarang. Sebab hari ni pun kalau kita beli peralatan peranti ke apa ke, tidak ada siapa akan baca manual kan. So itulah. Jadi dari segi, saya tak naklah kata falsafah kata, tapi lebih kata konteksnya, mengapa saudara rasa menulis itu penting, dan sebelum menulis kenapa baca. Sebab terkejut juga ada orang kan tiba-tiba dengan pengalaman dia nak menulis tanpa mempedulikan realiti. Contohnya macam puisi lah. Anak muda ni tulis puisi tanpa baca puisi orang lain, tanpa tiba-tiba tanya, saya dah siap dah kumpulan puisi saya nak terbitkan, macam mana? Sedangkan tak pernah dibaca langsung puisi orang lain dan sebagainya. Jadi akan timbul masalah yang saya pernah gunakan istilah anak muda ni ada setengahnya, bukan semua, reinvent the wheel. Jadi tanpa bacaan sebelum ni, dia tiba-tiba terjumpa satu benda yang baru. Padahal benda macam tu orang dah tulis banyak kali dah. Jadi pentingnya di antara baca dan menulis tu, kaitan itu. Boleh jelaskan apa konteks sebenarnya dalam baca menulis tu? Okay, panjang soalannya. Jadi kalau mungkin ada bahagian soalan tu yang tak terjawab, mungkin boleh ni ditanya semula. Jadi berkenaan dengan mengapa menulis. Sebenarnya waktu mula-mula saya mula-mula aware lah pasal kita menulis. Sebelum ni kita menulis juga kan. Menulis tak apa-apa lah kan. Status Facebook ke apa, Twitter apa kan. Tapi mula-mula kita aware pasal menulis ni, saya rasa bila kita dah lepas sekolah dan kita cuba memahami dunia. Dan waktu tu saya rasa kita nak letakkan suara kita di dunia kan. Jadi kadang-kadang memang tak semua kita baca penulisan, kadang-kadang bila kita baca tulisan kita rasa aku rasa pandangan aku pun sama macam dia ni tulis kan. Bagus lah dia ni tulis ini aku rasa kan. Tapi kadang-kadang bila kita cari dan kita tak jumpa kan, aku ada pandangan, aku rasa tak ada orang lagi tulis pandangan. Jadi aku rasa macam kita rasa kita nak tulis pandangan kita kan. Jadi itu antara saya rasa why lah sebab kita menulis kan. Ada certain isu yang kita rasa kita nak pandangan kita orang tahu kan. Tapi sama ada orang rasa pandangan kita tu penting ke tak, tu that's the second, third lah. But for me, for myself, kita tulis lah. Kita nak pandangan kita tu diketengahkan kan. Walaupun mungkin orang lain rasa dia siapa kan nak bagi pandangan kan, tapi at least kita nak suara kita ada di dunia kan. Dan antara inspirasi saya menulis pun ni lah, saudara Vance Ali kan.
Kan banyak agak buku-buku best yang antara yang awal-awal lah, buku-buku yang kena ban dan sebagainya yang saya baca kan. Jadi maksudnya ada agak best yang best tulis dia kata kadang-kadang kita baca buku kan yang orang-orang besar, yang orang besar tulis kan. Penulisan tentang riwayat raja ke kan, Perdana Menteri ke kan, biografi tokoh kemerdekaan, orang-orang besar kan. Tapi sebenarnya bukannya orang besar je yang hidup kan. Ada ke orang-orang yang kecil, orang-orang yang biasa kan. Tapi diorang ni tak ada dalam literature kan. Kalau zaman dulu mungkin lagi lah tak ada lah kan. Memang tak literate dan sebagainya kan. Tapi kita at least kita sekarang zaman yang literate kan. Kita ada kemampuan dan dia tak macam dulu kan. Dan dulu mungkin untuk menerbitkan buku tu merupakan satu benda yang besar lah. Kena ada cost dan sebagainya. Sekarang ada print on demand, boleh print sikit kecil dan sebagainya. Dia membuatkan benda tu kita nak atau tak nak je kan. Jadi saya merasakan bahawa perlulah kan, ada juga penulisan yang walaupun kita rasa tak signifikan, sebab banyak sebenarnya buku-buku dalam dunia ni yang penulis dia rasa penulisan dia tak signifikan. Kalau macam dalam buku ni ada saya cerita pasal Anna Frank kan. Anna Frank ni kalau siapa yang kenal pasal dia ada tulis Diary of Young Girl kan. Waktu dia diburu kan, dia orang Yahudi yang diburu oleh Nazi tu, dia tulis buku kan, dia tulis diary kan. Dia pun tak ada rasa signifikan pun diary tu kan. Kalau siapa nak baca diary tu, dia cerita pasal dia kopek kentang dengan mak dia, dia bergaduh dengan mak dia kan. Benda yang dia rasa macam tak ada signifikan kan. Tapi benda tu jadi bila dia tulis dan bila ayah dia auto terbitkan, benda tu jadi part of history kan. Dan sekarang lagi rasanya lagi terbuka lah, dunia lagi terbuka kan. Kita ada people history kan, sejarah rakyat dan sebagainya. Maksudnya orang bukan sekadar nak tahu penulisan ataupun kisah hidup orang-orang yang besar je kan. Tapi common people pun ada say dia lah dalam the society lah. Okay, kalau kita patah balik sikit tentang membaca tu, ya apa sebenarnya kenapa kita membaca tu dari sini? Saya mungkin ada bagi saya pendapat peribadi saya, mungkin saudara Wan Hamidi kata tadi, mungkin kalau kita tulis berdasarkan pengalaman saja tu mungkin ada something yang tak lengkap. Bagi saya pengalaman ni sebahagian lah daripada input kita menulis kan. Dan kita ni ada banyak perkara lah kita nak jadikan sebagai inspirasi kita menulis kan. Salah satunya adalah pengalaman, salah satunya adalah pembacaan. Jadi saya merasakan pengalaman tu sebahagian daripada isi lah, input apa yang kita nak tulis kan. Sebab betul kan, kita memang membaca akan memberi kita idea, tapi pengalaman ni dia something different. Tak ada orang yang boleh tahu melainkan diri kita kan. Sebab pengalaman ni dia something unique to person lah kan. Tapi saya rasa macam saya ada baca satu memoir yang ditulis oleh Clement Duval kan, seorang anarkis yang dia kena tangkap. Ada diterjemahkan dalam bahasa Melayu, anarkis Pulau Buangan ke apa. Waktu dia dekat dalam tahanan tu, dia kata dia suka bersembang dengan orang. Tapi dia kata ada seorang ni dia suka sembang dengan dia. Sebab dia kata dia ni banyak membaca. Jadi bila sembang dengan dia tu rasa macam seronok. Sebab dia boleh cakap pasal banyak benda, dia tengok banyak perspektif. Jadi saya kira membaca ni macam tu. Memang even kalau kita ada pengalaman, tapi kalau kita top up dengan membaca tu, kita boleh nampak satu subjek tu daripada banyak angle. Dan kita boleh cakap pasal satu subjek je, tapi dari segi banyak olahan yang lain, perspektif lain, pengalaman lain, contoh lain. Something yang kita tak dapat berdasarkan pengalaman saja. Tapi pengalaman tu penting juga kan. Kita kena cari pengalaman kan. Dalam masa yang sama, kita juga kena membaca untuk menambahkan lagi lah kita punya input untuk menulis tu. Kalau kita sekadar satu pengalaman je, mungkin dia tak cukup, orang kata apa, berperencah kan. Mungkin kita ada satu pengalaman yang menarik, tapi olahan tu tak menarik, menjadikan orang macam tak ada kick lah dalam pengalaman tu. Itu pandangan saya lah. Sebagai penulis muda, dalam bukunya saudara juga menceritakan tentang pembacaan terhadap karya-karya kawan-kawan kontemporari, penulis-penulis kontemporari. Berdasarkan apa yang dibaca tu, saudara tak begitu mengkritik mereka lah. Okay? Saya nak tanya dengan jujurnya, kebanyakan yang saudara tahu berdasarkan bacaan dan kenal dia orang ni menulis untuk suka-suka syok sendiri ataupun ada sesuatu yang dia orang cuba sampaikan?
Okay saya soalan ni saya bagi background sikit berkenaan dengan bagaimana saya mula membaca saya ni background yang Islamik sikit daripada keluarga yang Islamik. Jadi memang kalau daripada awal-awal pembacaan tu saya memang banyak baca buku-buku agama dan juga buku-buku orang panggil Islamic Revival punya buku kan, buku-buku kalau siapa yang familiar Syed Qutb, Fatih Akan, buku-buku yang macam tu dan kemudian bila selepas zaman universiti baru waktu tu ada satu lecturer kot, dia di UTM waktu tu dia pasal subjek lain tapi dia sembang pasal benda lain. Dia sembang apa benda buku yang dia baca. Tapi dia sembang tu macam menarik kan. Buku tu capture kita punya imagination dan saya cari buku tu dan memang buku tu best dan lepas tu macam dia open the floodgate kita mula baca. Kita mula tak ada barrier bukan kita baca buku yang Islamik saja, kita baca semua buku. Buku-buku apa yang kita rasa best kita baca. Dan lepas saya tulis buku 2018 tu baru saya macam waktu tu saya tak baca sangat karya-karya lokal ni dan lepas 2018 tu lepas saya terbit buku sendiri tu dan kita pergi PBKL jual buku sendiri kan. Waktu tu baru kenal dengan penulis-penulis. Waktu tu macam tiba-tiba terserap dalam scene buku Tiba-tiba ramai orang add. Orang-orang pasal buku penulis lah, ada penerbit lah, kedai buku pun ada. Jadi macam tiba-tiba kita masuk dalam dunia buku Jadi macam waktu tu baru kita kenal. Okay, bulan ni siapa terbit buku apa. Dan waktu tu baru mula membeli buku-buku yang local punya author lah. Nak kata mengkritik tu ada juga sebenarnya. Saya kritik buku-buku lokal ni. Dan ada juga publisher yang minta tapi sampai sekarang dia tak publish, mungkin terlalu terlalu tak nak into hot water ke apa kan. Tapi ada jugalah yang saya kritik dan ada juga yang saya tak kritik. Saya lihat penulisan di Malaysia ni sebenarnya banyak juga yang bagus banyak juga yang bagus dan sebelum ni saya pun tak aware sangat dan bila kita baca tu baru kita rasa oh okay. Sebab bila kita baca buku-buku luar, saya banyak baca buku yang English punya books kan. Sebab tak tahu mungkin idea-idea diorang tu tak ada dalam bahasa Melayu kan dan tak banyak diterjemahkan. Tapi kita rasa macam dia tak bercakap tentang suasana kita dan buku yang local author ni dia banyak bercakap dengan benda-benda yang kita boleh relate kan. Dan saya rasa ada juga bagusnya kan. Dan cuma untuk mengkritik buku tu kadang-kadang bagi saya reserve sikit saya kalau dulu waktu saya mungkin zaman-zaman rebel tapi sekarang saya tak adalah rebel sangat. Maksudnya kita ada idea pasal dunia ni kan. Kita rasa dunia ni patutnya jadi macam mana kan? Dan bagi saya itu orang yang melihat dunia ni as an ideological person Tapi makin lama saya makin kurang ideological Saya rasa macam dunia ni dunia kan. Kita boleh nak ubah dunia ni kan, tapi at a great cost dan kalau kita memang betul-betul ideological, kita akan cuba Tapi saya ada baca satu buku pasal falsafah orang Cina. Ada pemikir yang dia kata macam kalau nak hidup bahagia ni kita tak boleh melawan nature macam tu Kita kena berharmoni dengan nature dan salah satu berharmoni juga dengan dunia ni Walaupun kita tapi mungkin lah kalau ada injustice tu kita kena lawan kan. But dalam pembacaan ni saya more less ideological Even kalau saya jumpa benda pandangan yang saya tak setuju pun, mungkin saya akan kritik sikit kan. Tak adalah kritik terlalu keras sangat Itu pandangan saya. Menarik falsafah berharmoni dengan nature tu. Sebab kalau di segi politik Malaysia mungkin sekarang itulah yang sedang jadi dengan DAP dengan UMNO okay. Dalam buku ni sayap pertamanya membaca, sayap keduanya menulis dan dilampirkan ujung tu menarik juga, iaitu beliau memberi latar belakangnya yang disebut tadi sebagai membesar dalam suasana keluarga Islamik. Jadi bahan-bahan bacaan beliau adalah semua karya-karya tentang Islamik. Jadi yang saya nak tanya sikit ni, adakah kerana pembacaan selepas itu yang menyebabkan bahawa berdasarkan bahan-bahan bacaan yang saudara baca tu, kenapa saudara tak berakhir menjadi Taliban atau ISIS? Okay, soalan yang baik
Uh, saya rasa lah Taliban ataupun ISIS ni dia bukan sekadar kita boleh menjadi macam mereka berdasarkan apa yang kita baca saja. Dia ada latar politik dia, latar budaya dia, latar setempat yang menjadikan dia macam tu lah. Dan dia bukan lahir kerana pembacaan lah bagi saya. Dan kalau kita tengok dalam sejarah Islam sendiri kita selalu membesar-besarkan contohnya sejarah Islam berkenaan dengan Abbasiyah. Sebab waktu Abbasiyah tu lah banyak buku-buku ditulis, buku-buku falsafah ditranslate, dan juga zaman Convivencia di Sepanyol kan, ataupun dipanggil Cordova dan sebagainya kan. Waktu tu pun banyak penulis-penulis Islam yang mensintesiskan lah antara falsafah dan juga Islam dan sebagainya. Dan diorang ni membaca. Jadi sebenarnya kalau orang Islam ni membaca, dia sepatutnya dia jadi macam tu. Dia jadi macam tu. Dia bukan dan Taliban pun saya rasa dia sebenarnya, kalaulah memang kita rasa kita nampak dia keras lah kan. Dia nampak dia keras. Tapi kalau kita contoh macam Amerika Syarikat buat kan, dia datang serang, dia akan mengeraskan dia lagi tau. Dia akan mengeraskan dia lagi. Jadi semakin dia macam ni tau. Dia ada sisi politik ataupun sisi self identity dalam diri dia lah. Bila orang datang nak tukar dia tu, dia rasa macam ada something yang dia kena pertahankan. Macam juga North Korea. Ada orang kata macam Korea Utara ni, tengok dia jadi macam ni. Dia jadi macam tu sebab dia disekat, dia tak dibebaskan lah. Jadi dia kena buat tu untuk survival dia. Jadi saya rasa Taliban tu pun macam tu. Dia mengeras ni sebab dia ada unsur-unsur nasionalisme dia sendiri, Afghan punya national. Dan kalau kita biarkan dia, mungkin saya rasa dia lebih belajar. Sebab dalam Taliban ni dia satu organisasi, bagi saya lah, dia organisasi politik. Dia bukan sekadar school of thought, dia adalah entiti politik. Dan entiti politik ni bagi saya dia kena ada dalam sudut praktik dia, baru dia tahu politik ni macam mana dan dia akan berubah. Kalau dia tak dibenarkan, begitu juga dengan idea-idea politik Islam ni, saya rasa dia kena bagi dia memerintah dulu, baru dia akan tahu idea dia tu praktikal atau tidak. Macam tu lah dengan DAP juga, dengan UMNO lah. Bila dia orang bersama tu baru dia tahu mana yang praktikal, mana yang tak praktikal, mana yang populis, mana yang tak populis. Dan dia akan berubah jugalah bagi saya. Bagi saya semua benda akan berubah. Dan Taliban ni pun saya rasa dia akan berubah jika kita biarkan lah dia berubah dan dia membaca dan dia berkembang. Dia nature will take the effect lah. Saya rasa, pandangan saya lah. Menjawab ke kenapa saya tak boleh Taliban? Ya, saya ada soalan susulan lagi. Berdasarkan jawapan yang dibagi tu, di mana maklumat dan idea tu diperolehi? Daripada apa tu? Maklumat yang mana? Yang saudara ceritakan ni, okay. Adakah melalui pembacaan atau pengalaman jumpa orang Taliban ataupun baca telefon ni, macam mana? Dengan audience kita. Macam mana boleh jadi tahu semua ni? Okey. Sebab Taliban dia baru jadi kerajaan balik Jadi tak perlu fokuskan tentang Taliban. Tentang ilmu tu. Mana dapat ilmu tu? Okey. Bagi saya ilmu ni dia bukan membaca je kan. Dan saya sebenarnya suka, bagi saya suka tengok lecture dekat YouTube. Bagi saya YouTube ni dia adalah salah satu open library yang bagus lah. Sebab banyak sebenarnya kadang-kadang ilmu-ilmu bagus-bagus yang kalau kita nak pergi ke Harvard ke Oxford ke, sebenarnya banyak lecture yang kita boleh tengok kat YouTube je. Dan benda tu available for free. Jadi banyak benda-benda yang sebab buku ni dia memang bagus. Tapi ada some kind of knowledge yang kita tak boleh nak transmit dengan buku. Dia perlukan kita dengar lecture dan sebagainya. Jadi dalam saya membaca juga, saya juga dengar lecture yang banyak jugalah. Lecture-lecture yang saya rasa membuka kita punya minda. Dan at the same time bila kita dengar lecture ni, biasanya dia akan bagi reference dan saya akan cari pula buku yang dia refer tu. Dia akan berkembang macam tu. Bila saya baca, jumpa pula orang ni, tengok ni macam, kalau macam modern scholar dia ada lecture dan sebagainya. Kita dengar pula lecture dia, lepas tu jumpa pula orang, dia jadi berkembang macam tu lah.
Maksudnya dia spawn organically lah. Maksudnya bila kita discover something ni, kita tengok reference dia, kita rasa oh ini rupanya reference, kita baca pula reference dia, dia berkembang macam tu. Jadi dia bukan sekadar membaca, dia juga mendengar syarahan, mencari dan proses kita discovery. That process lah yang dapat idea tu along that process, bukan satu particular books or satu particular scholar. Terima kasih. Dalam buku ni juga saudara ada 2-3 kali menyebut benda yang sebenarnya saya tak berkenan. Sebab saudara ada sebut dalam satu ketika tu, saya berbincang dengan penulis muda. Oh, bracket, ya saya sudah tua. Okay, jadi saudara menganggap diri saudara tua. Kalau saudara tua, saya ni apa? Okay, itu kejam. Tapi menariknya supaya lihat kawan kita ni dalam usianya awal 30-an, banyak idea. Tetapi bila duk rasa diri tua, tak bimbang ke mungkin nanti akan tak menulis dah sebab aku dah tua dah bagi orang muda pula. Macam mana tu? Okay, terima kasih. Betul lah. Sebenarnya rasa diri tua tu bukan sebab apa. Sebab bila saya start menulis, banyak yang approach saya selepas tu adalah adik-adik muda lah. Adik-adik yang mungkin alumni sekolah yang muda-muda, yang diorang yang banyak attracted to the idea lah. Dan jadi bila yang bayar-bayar saya ni macam dah ikut hang lah kan. Tapi yang muda-muda ni yang banyak datang kan, yang banyak tanya kan, banyak macam mana nak nulis, boleh tak tolong buat bengkel dan sebagainya kan. Jadi saya punya audience banyak yang orang muda tu. Jadi kita rasa tua lah. Bila tengok dia orang pun macam muka pun comel-comel, jerawat pun tak ada lagi dan sebagainya kan. Jadi macam kita rasa macam oh aku ni dah tua. Jadi sebab itulah saya rasa macam bila dipanggil kadang-kadang pergi universiti ke, kadang dia orang bagi talk dan sebagainya, rasa macam audience tu semua macam muda-muda kan. Jadi kita rasa tua lah. Tapi mungkin dalam setting yang macam ni mungkin tak adalah rasa tua sangat lah. Cuma rasa berusia sikit lah. Okey, baik, terima kasih. Sekarang kita buka kan pandangan ke persoalan. Even you are younger than me. Ya, siapa-siapa nak ada mikrofon lah untuk di luar. Yang muda, yang tua. Dipersilakan. Saya sedih Pak Ongku Raja Ahmad tak datang. Tidak, saya nak taklah tua sangat. Come on, ada sebab tak. Okey, tadi saya melawak kan. Boleh tanya macam mana nak menulis. Okay? How to write, it's okay. Silakan. Dengar tak? Dengar okay. Saya nak tanya macam permulaan bagi seorang yang minat pada penulisan. Betul, membaca dan menulis dia go hand in hand. Tapi perlu ke pengalaman untuk menjadi seorang penulis? Perlu ke kita do we have to experience benda tu dan baru menulis? Macam mana kalau macam orang tu masih muda tapi dia minat menulis, macam Anne Frank. Dia asalnya dia tak ada niat untuk jadi menulis, cuma dia suka menulis, hobi dia menulis, dia membaca diary, dia bawa diary. Tapi bagi saya macam nak cakap mungkin pengalaman kita tak sama dengan orang yang macam saya 20 lebih. Saya tak sama pengalaman dengan orang yang 50 lebih. Dan kemungkinan orang yang umur 50 lebih tu tak sama pengalaman dengan saya. So apa pandangan? Saya tak dapat tangkap soalan ni sebenarnya. Oh, okey. Okey, maksudnya kita orang muda tak ada pengalaman lagi. Jadi perlukah kita ada pengalaman dulu untuk menulis macam tu? Okey. Sebenarnya pengalaman ni sesuatu yang kita buat baru dapat lah. Jadi sebenarnya kalau kita orang muda, kita tulis dan kita terbitkan dan kita akan dapatlah pengalaman tu. Jadi saya punya jawapan lah. Dia sebenarnya kadang-kadang orang muda dia rasa macam aku tak ada pengalaman kan. Siapa aku kan? No, Wan Hamidi journalist veteran kan. Pernah masuk berita, pernah masuk TV dan sebagainya kan. Jadi siapalah saya kan nak menulis kan. Tapi sebenarnya kadang-kadang orang tua dia nak tahu orang muda ni apa sebenarnya, orang muda ni sekarang ni buat apa kan, main TikTok je ke kan. Jadi
diorang nak tahu orang muda ni pemikiran ni macam mana kan. Jadi kadang-kadang diorang kita orang muda kadang-kadang kita selalu kata depa ni orang tua, depa tak faham kita orang muda kan. Tapi kalau kita tulis, diorang boleh baca dan orang tua boleh lah faham kan apa sebenarnya anak aku fikir ni kan. Jadi sebenarnya ada demand tu lah. Walaupun kita rasa kita tak ada pengalaman, sebenarnya ada demand sebab orang nak tahu juga kan. Dan benda ni dia ada historical value juga kan. Even kalau macam generasi akan datang, dia nak tahu okay, orang muda generasi ni apa dia orang fikir kan. Dan dia akan baca buku-buku yang ditulis oleh orang muda lah pada zaman tu. Jadi bagi saya, dia sebenarnya taklah memerlukan kita pengalaman sebagai penulis kan. Pengalaman kita hidup, pengalaman apa-apa lah kita nak ekspresikan pandangan kita, sebenarnya itu benda tu kita boleh tulis. Dan along the way kita akan dapat pengalaman tu lah. Sebab ada juga kadang-kadang macam orang muda-muda dia tanya kan, dia kata macam dia mula-mula ada plan nak tulis satu buku, tapi bila dia start menulis tu dia rasa banyak benda yang salah lah. Apa assumption dia salah, rangka buku dia salah, dan buku dia jadi lain kan. Bila dia tanya saya kata ini sebenarnya bukan satu benda yang salah. Sebenarnya inilah proses penulisan kan. Maksudnya bila kita nak tulis tu, kita rasa macam kita ada idea kita nak tulis pasal benda ni. Tapi bila kita start menulis dan kita baca, kita rasa macam sebenarnya lain. Dan dia lari daripada apa. Dan sebenarnya bagi saya, itulah proses penulisan. Dia bukan apa yang kita nak tulis tu, tapi proses tu dia akan membentuk penulisan kita dan kita akan sampai kepada produk akhir lah, ataupun tulisan akhir kita lah. Jadi jangan rasa macam kita ada satu idea lain, bila kita tulis idea tu dah macam berbeza, kita pun abandon, kita rasa tak boleh ni kan. Tak, sebenarnya itu adalah proses dia kan. Even banyak agak buku-buku yang saya tulis mula-mula dan saya rasa macam ini bukan apa benda yang aku nak tulis mula-mula kan, dia jadi benda lain kan. Tapi that's how it's work lah. Menjawab ke? Ya, saya setuju tu sebab tapi itulah saya pun bukan nak tarik balik, tapi maksud dia nak tulis nak reinvent the wheel tu boleh. Seriously tak ada masalah. Cumanya lepas tu bila orang baca, orang cakap ni apa otak ni karya ni apa dia? Jangan menangis, jangan merajuk. Okay? Saya pernah cuba dulu, saya tulis satu puisi, saya bagi kawan saya pandai puisi, dia ketawa. Sampai sekarang saya tak boleh tulis puisi lah. Okay? Saya jadi reporter. Okay? Ya, silakan. Okay, kalau kita katakan tak nak reinvent the wheel kan. Jadi kepada pemula-pemula ni, dekat level mana yang dia sepatutnya boleh menulis? Macam mana dia nak dapat keyakinan tu untuk apa yang dia tulis tu dah ready for like a new entry as a pemula lah. Sebab saya lama jugalah dekat dalam scene indie, buku indie ni. Saya ada ramai kawan-kawan yang intelektual yang sangat nak menulis. Tapi they are self-judging them that they have not read enough books or learn enough to actually finish dia punya penulisan. Akhirnya some of them dah sampai ke 30-an dan kahwin, tak siap bukunya. Jadi saya nak tahu dekat kat mana, level mana tu yang kita nak rasa seorang penulis muda atau penulis baru ni nak rasa yakin untuk keluarkan yang pertama tu, supaya dia tak reinvent the wheel ataupun dia tak, supaya kita tak hilang lah dia punya passion tu juga. Ni soalan untuk Wan Hamidi saya rasa. Okay. Sebenarnya saya bermazhab dengan Su lah dalam hal ni kan. Jadi bagi saya lah, sebab mungkin saya penulis muda, jadi saya setuju sebenarnya. Sama ada penulis tu dia menulis benda yang sama ataupun benda yang orang lain rasa macam benda ni tak patut dia tulis. Bagi saya, setiap penulis tu dia kena ada starting point. Dan mungkin starting point tu dia tulis benda yang sama, but at least dia keluarkan something lah. Dan bagi penulis ni dia kena berani juga lah. Sebab kita penulis ni, bila kita tulis, kita mengetengahkan diri kita lah. Dan kita kena berani lah terima apa pun orang kritik pasal penulisan kita tu, kita kena terima. Jadi that is part of salah satu sebahagian daripada penulisan lah. Jadi memang, dan lagi satu, penulisan ni bila kita dah tulis, kita tak boleh tarik balik lah sebab dia dah printed lah. Jadi boleh lah tulis buku baru, tapi buku lama tu tetap ada lah. Jadi your old writing stay lah. Jadi memang
sebenarnya kritikan ni bagi saya dia something yang penting kepada penulis tu. Penulis ni kalau dia tak ada orang kritik dia akan shock sendiri lah. Oh shock tulisan tak ada orang kritik kan. Tapi bila ada orang kritik tu, kita tahu sebenarnya ada pandangan yang berbeza dan dia mengayakan pemikiran lah. Dan bagi saya sebenarnya itulah sebenarnya ilmu kan. Ilmu ni dia terhasil daripada proses daripada kita mengkritik satu idea lah. Kan? Satu orang keluarkan satu idea dan orang lain kritik idea tu dan dia berlaku dialog dan kita lebih memahami satu subjek tu daripada pelbagai sudut lah. Kalau kita baca even falsafah lama Socrates dan sebagainya, dia pun mula macam tu juga. Dia suka berdialog kan. Dia pergi jumpa orang, dia dialog. Orang kata, oh apa itu keadilan? Keadilan ni apa yang Tuhan Tuhan nak kan. Lepas tu dia tanya, ya ke? Zaman dulu ada banyak Tuhan kan. Dia kata, tapi Tuhan pun bergaduh antara sendiri. Macam mana kau tahu bahawa Tuhan jadi dia bertanyakan soalan lah sampai dia dapat orang yang dengar dialog tu dapat something apa benda keadilan tu, apa benda yang bukan keadilan. Bagi saya dia macam itulah. Bila kita menulis ni dan bila kita ada orang kritik kita, that is part of kita punya pengalaman lah. Dan bila kita nak menulis nanti kita akan conscious lah. Ada orang akan baca, ada orang akan kritik dan mungkin kita boleh in advance tulis terus apa yang akan dikritik. Sebab banyak juga buku-buku kalau kita baca dia dah tulis dah. Kalau orang kritik dia ni dia terangkan, okey, mungkin orang akan kritik saya sebab saya berkata begini. Tetapi sebenarnya dia akan tulis in advance lah. Maksudnya penulis tu dia dah ada pengalaman dia pernah kena kritik lah. Saya mungkin boleh tambah. Okay. Saya nak tambah sikit ya. Nombor satu, sebab Socrates tak jumpa Nabi Ibrahim. Kau tidak dia tahu apa itu keadilan. Saya komen sikit yang sebagi saya dia tak ada line sebenarnya. Sebab kalau kita dah ready dah, kita akan tulis. The only reason walaupun kita akademik kita tak tulis, kita takut orang kritik tegur kita. Itu ya. Sebab kalau saudara Azmil dengar orang cakap, dia mungkin akan popular sekejap dia dulu, jadi artis mainstream, lepas tu habis lah. Kecuali lepas tu bila dia bercerai, semua satu dunia nak tahu lah kan. Okay? Jadi point dia ialah when kita dah ready nak terbitkan, just go ahead, do it. Tetapi seperti saya kata tadi lah, okay, dia boleh walaupun dengan perasaan syok sendiri sekalipun, go ahead. Tetapi get ready, memang akan kena kritik. Sebab tu saya pun cerdik juga sebab saya tak tulis banyak sebab kurang sikit orang kritik kan. Okay, lagi pandangan-pandangan lain? I think important point tu writing is a dialogue lah. Macam dalam writing dalam ni panggil discourse kan. Kenalah. Jadi bila you dah public, you must be ready lah. But dari tu kita berkembang. I think banyak akademik yang tak menulis kan. Dia mengajar je tapi dia kepala dia besar. Tapi dia tak mentunduk macam padi. Padi lagi berisik lagi dia tunduk kan. So bila orang dah banyak sangat ilmu kadang susah juga. Tapi I think I want to link to your question yang muda macam mana betul. I think the benefit of youth is also your ignorance. Because you berani, you ingat tak tahu lagi. Tapi bila you dah discover, dah ada orang, idea ni dah ada orang. So you become humble, tapi you improve lah. So I think it works both ways lah. Bukannya sebab hierarchy kan. I guess our culture is also very hierarchical. Macam orang Melayu ke Nusantara kan. So I think that's very strong kan. The hierarchical thing, that knowledge is hierarchical. Kau muda apa kau tahu. You know. So there's all that thing. You know, like music scene ada otai. Like kalau kau tak jumpa otai tu, mana kau boleh main kat sini? so I think we need to get over that lah. Because I think that discourse needs to happen kan. That I like that there's a dialogue. Memang tepat sekali sebab jangan anggapkan bila orang cakap ignorance, bila kita terjemah jadi kejahilan sebagai benda yang buruk. Sebab kita akan jadi berani. Kalau lah saya boleh kongsi sikit pengalaman, boleh sikit wartawan muda lo. Mungkin bulan pertama, bulan kedua sebagai wartawan. Ini zaman dulu-dulu masa Mahathir muda lagi, ada saiban lagi, rambut hitam lagi. Saya tanya, okay, saya disuruh oleh bos news editor tolong dapatkan berita ni. Saya pergilah dekat senior reporter, otai lah kan. Boleh dapatkan nombor telefon ni. Ini kena ingat lah, ini zaman telefon line-line. Boleh dapat nombor telefon ni. So jawabnya, kau ingat aku apa ni, operator ke? Kau cari sendirilah. Okay, zaman tu ada Yellow Pages. Tahu kali Yellow Pages apa dia? Okay. Itu orang
orang anti binatang ambil betul dia baling ke anjing Itu kejam. Jadi saya pun tengok ambil tu, tengok ada daftar number. Saya pun call direct number menteri. Baru sebulan kerja, okay? Dan PA dia ambil, saya cakap saya nak cakap dengan Datuk ni, nak tanya pasal benda kecil je. Dia pass kat menteri. Apa kau nak? Oh, ni. Dia jawab. Dan saya punya happy. Kali pertama hidup saya dapat front page news walaupun 5 para kat depan. Pasal sama restoran Melayu apa semua. Tetapi masalah dia bila kemudian saya pula jadi senior, dah macam semua nak ikut protokol. Oh, nak pergi menteri jangan kacau PA dia, tunggulah dia pergi ambush dia kat mana-mana. Jadi itu maksud dia, mainstream ni memainstreamkan kita lah. Jadi tak berani dah lepas tu. Jadi itu dah yang muda untungnya gitu. Sebab kena ingat, hari ni saudari umur 25, 10-20 tahun kemudian berjaya sebagai penulis, kemudian mungkin jadi otai, mungkin sombong lepas tu lah. So kita tak tahu benda tu kan. Takat tu lah. Okey, pandangan-pandangan lain, soalan-soalan lain silakan. Saudara saya Ahmad Fatih ada sini. Okey. Okay, saudara tadi ada cakap pasal ialah sedikit cerita tentang ISIS dan Taliban, dan beberapa tahun lalu kita ada satu kes pasal mahasiswa bernama Aisyah yang ditangkap kerana memiliki beberapa bahan bacaan terlarang. So ialah bila kita bercakap pasal buku, salah satu mungkin satu sisi yang kita tak berani sangat nak sentuh ialah pengharaman buku. So buat saudara sendiri, saudara macam menggalakkan untuk kita membaca apa jenis buku. Tapi satu pandangan bahawa sesetengah idea ataupun buku sewajarnya dilarang daripada berkitaran antara manusia. So buat saudara, bolehkah kita melihat sisi positif pengharaman buku? Pengalaman buku ada sisi positif tak? Dia ada pengalaman. Okey, pengharaman buku dia mungkin topik yang kontroversi sikit lah. Mungkin dalam bidang jurnalis mungkin lebih arif lah. Pandangan saya ada juga setengah buku yang mungkin bahaya dan wajar diharamkan lah. Dan ada juga yang diharamkan sebenarnya bukan sebab dia bahaya, sebab lain kan. Jadi yang bahagian yang itu yang saya tak setuju lah kan. Terutamanya pasal mungkin terlalu mengkritik bidang autoriti ke, bidang agama ke apa kan dan sebagainya, yang saya rasa patutnya benda tu okey je kan. Maksudnya kita patut terbuka kan. Tapi mungkin benda-benda yang berbahaya ataupun tak sesuai dengan kata apa, budak-budak ke apa kan dan sebagainya, yang mungkin kena ada sedikit kontrol, bagi saya itu okey lah. Cumanya bagi saya sebenarnya walaupun buku tu diharamkan, sebenarnya dalam zaman ni susah lah. Buku tu boleh je diterbitkan dalam talian dan sebagainya, dia akan beredar juga kan. Jadi pengharaman buku ni, buku bercetak mungkin boleh lah nak diharamkan kan. Dari segi buku-buku EPUB ke dan sebagainya, yang itu susah sikit lah nak diharamkan. Jadi saya bahagian pengharaman buku ni saya subjektif sikit lah. Saya kena tengok buku apa lah. Kalau buku tu saya pun tak setuju, mungkin saya setuju ada tak ada. Tapi maksudnya pengharaman tu tak adalah dia disebabkan kita tak bersetuju dengan pandangan tu dan pandangan tu tak berbahaya lah. Atau kalau pandangan tu berbahaya, mungkinlah ada sebab keselamatan yang kena diharamkan lah. Pandangan daripada saudara percaya dengan kerajaan? Kerajaan ni dia kena tengok kat dia buat apa. Kalau dia buat benda betul, kita percaya lah. Kalau dia menipu, kita tak percaya lah. Saya suka kata-kata daripada Howard Zinn lah. Howard Zinn ni sejarawan daripada Amerika Syarikat. Dia tulis The People History of United States. Dia antara orang yang founder aliran pemikiran sejarah rakyat lah. Dia kata every government lies. Itu rukun kerajaan Okey, tambah sikit saya sama kawan-kawan jurnalis dulu daripada tahun 80-an dulu, kami bermati-matian melawan, meminta kerajaan menghapuskan Akta Penerbitan dan Mesej Cetak Printing Presses Act. Tetapi setelah berpuluh tahun kemudian, hari ini kawan-kawan dulu sekarang yang jadi editor, yang dah nak pencen pun dah macam dah tak kisah dah benda tu, sebab katanya semuanya digital. Surat khabar pun nak mati biar gitu ya.
pada ada efek buku banyak, penerbit, pencetak semuanya. Okay, masih orang ni. Tetapi point dia ialah bila jurnalis dah give up benda tu, terpulang pada penulis sekarang lah. Sebab saya sampai hari ni, benda tu memang patut dimansuhkan. Sama dengan AUKU sekali lah. Okay? Tapi itulah kan, sebab kadang-kadang orang lihat saya ada kaitan dengan parti, saya kadang sakit juga kan nak defend. Tapi realitinya secara peribadi memang itulah. Sebab soal pengharaman dia kena spesifik lah. Sebab kalau tidak, seronok siapa-siapa jadi kerajaan, aku tak suka yang tu aku boleh haramkan. Aku tak suka band, aku haramkan semua karya dia. Walaupun tak ada apa pun. Mungkin kan, contoh lah. Jadi terpulang, saudara band nak bersuara sikit tentang pengharaman buku. Silakan. Tak, saya rasa haram okey je. Sebab dia macam ada satu standard lah kan. Bila buku tu diharamkan, dia ada satu level. Jadi ada orang kata cabarlah pengharaman kan. Saya rasa biarlah. Sebab satu, sebenarnya kerajaan hari ni saya rasa satu kerajaan tak boleh mengawal semua benda. AUKU ke Akta Mesin Cetak ke, dia tak boleh kawal. Sebab saya rasa ada buku Kashif Ahmad. Sebenarnya kalau kita tengok senarai KDN, buku diharamkan tu banyak nama Kashif Ahmad. Direct ada 6 buku. Sudah tengok. Tapi baru ni ada Nuha Book buat. Saya tengok senarai pengharaman tak cabut, dia dah jual, dia dah terbit baru lah. Universiti kedua dengan Sosialisme Mencari Jalan Pulang. Buku tu haram tu sebenarnya tu. Jadi kenapa berlaku kan? Jadi saya punya andaian saya, kerajaan tak mampu mengawal. Dia sekarang dengan UMNO, DAP semua dengan ni, jadi dia tak kawal siapa ni kan. Dia sendiri pun dah tak terkawal. Jadi saya tengok kalau bagi saya tak nampak saya inilah. Bagi saya dia haram lah kan. Haram dia naik lagi martabat. Naik lagi kita punya makam. Jadi bagi saya tak peduli pun pasal haram ni, sebab kita buat buku lain. Sebab satu lagi dia haram, dia tak bunuh kita. Jadi dia haram buku tu, kita masih boleh buat buku lain. Buku kita yang haram tu je tak boleh masuk perpustakaan, buku lain boleh. Jadi bagi saya dan ada IPAP semua, jadi kita sebar je situ kan. Sebab saya dengar juga bila buku terbitan ZA Publication kena haram, saya ingat buku apa lah. Lepas dia orang cabar balik pengharaman tu, buku tu dah boleh jual, penerbit dah tak berminat nak buat buku. Jadi semangat tu dah tak ada. Jadi apa benda kan. Jadi haram ni pun satu dorongan sebenarnya kan. Dia macam bagi saya kalau juga saya tak setuju je haram. Tapi kalau nak diharam, kalau sebab kita tak berupaya nak mengubahnya, dah ada, kita buat je lah ni kan. Saya rasa itulah. Okay. Teringat pasal buku haram ni. Waktu pesta buku bila saya pernah pergi, sebab setiap kali pesta buku KDN akan buka booth lah. Walaupun booth tu tak ada orang pergi lah, saya pergi lah. Satu hari saya tengok kesian lah booth KDN, tak ada siapa pergi. Saya pun pergi lah. Ada lah nampak buku band kan. Lalu saya tanya, dia kata saya baru-baru ni baru je beli buku Manifesto Komunis Karl Marx dekat tengah-tengah KL kan. Bukan buku ni haram ke? Lepas tu dia kata dia kata memang buku ni haram, tapi tak ada orang report kan. Kita based on penguasaan, based on report lah. Kalau ada orang report baru kita ni lah. Tapi sebenarnya buku tu saya pelik lah. Memang ada jual tengah-tengah KL, memang openly memang, tapi ada dalam senarai lah. Jadi macam pengharaman tu satu, nak kuat-kuasaan kan tu something else lah. Okay, undang-undang tu macam traffic light juga lah kot. Okay, terpulang lah. Okay, pandangan-pandangan lain? Persoalan? Silakan. Sama juga dengan soalan Su tadi, iaitu ada orang yang intelektual yang dah mencapai tahap intelektual yang kalau saya sendiri melihat advance lah kan. Dia sangat hebat. Ramai lah orang-orang ni kawan-kawan, tapi mereka tak menghasilkan buku. Saya punya pertanyaan pada saudara, adakah ini masalah kerana terlalu mengejar kesempurnaan? Contohnya, dia membaca buku-buku yang hebat yang dia baca, jadi menyebabkan dia tak boleh. Sebab hebat kan. Saya sendiri pengalaman bila saya baca dulu buku Faisal Terani, memang sedap lah Faisal Terani punya bahasa dia. Tapi saya tak boleh menulis bila saya baca barang dia. Saya tak boleh. Saya rasa give up lah ni kan. Memang tak boleh baca. Kita hanya jadi pembaca je lah. Tapi bila saya dah mula
Antaranya yang saya ingat, saya lebih relax sikit lah, macam Afandi Hassan, Nami. Saya suka lah walaupun Nami agak lain sikit dia. Tapi saya suka baca buku dia sebab dia lebih relax sikit. Dan kalau buku dia ni, dia lebih banyak cerita. Saya tak suka sangat cerita drama cinta semua. Dia macam banyak benda existential dia. Tentang jalan raya yang banyak dibuat sekarang kan. Jadi benda macam tu dia lebih, yalah, bukanlah saya minat juga dengan bahasa pasar, tapi maknanya pembacaan begitu, dia lebih merelaxkan kita untuk menulis. Tak terlalu sempurna, tapi orang ni pun boleh tulis lah. Aku pun ada idea juga, aku boleh tulis. Tapi bila kita ada satu standard yang terlalu sempurna, piawai yang terlalu canggih, itu dia mematikan kita. Apa komen saudara? Berkenaan dengan intellectual bagi saya menulis ni salah satu cara kita nak sampaikan ilmu kan. Dan kalau tadi Benz kata ada intellectual yang dia dah sampai satu makam tapi dia tak menulis kan. Sebenarnya ilmu tu tak semestinya boleh disampaikan dengan penulisan kan. Kalau kita tengok salah satunya sekarang ada YouTube kan. Mungkin ramai tokoh-tokoh cendekiawan dia tak menulis tapi dia sampaikan syarahan, benda tu recorded lah. Boleh sampai ke generasi akan datang. Tapi sebenarnya sebelum YouTube ada pun boleh knowledge tu dia transfer tanpa dia menulis. Sebagai contoh Socrates tadi Socrates dia tak pernah tulis buku apa-apa pun. Yang tulis buku adalah Plato anak murid dia. Jadi mungkin yang akademik tu dia dah rasa macam dia dah banyak Plato Jadi dia kata bila dia mati nanti Plato akan tulis buku pasal dia anak-anak murid dia akan tulis buku pasal dia Jadi mungkin dia dah sampai makam Socrates Jadi dia tak perlu menulis sebab banyak orang yang hebat-hebat dia tak menulis buku pun kan. Contohnya kalau dalam Islam mungkin Imam Salbana dia tak tulis buku pun. Orang lain yang kumpulkan apa benda ucapan-ucapan dia bukukan. Ataupun Nabi Muhammad pun tak menulis buku kan. Quran bukan ditulis dalam ni kan. Tapi orang menulis pasal Nabi contohnya macam tu Kita tak adalah nak jadi Nabi, tapi maksudnya mungkinlah diorang merasakan diorang dah level tinggi dan ada orang akan menulis pasal pemikiran dia. Tapi bagi saya salah satu kerugian jugalah sebab kalau dia dah sampai intellectual yang tinggi, boleh orang menulis pasal dia. Even pasal Socrates, Plato tulis, ahli sejarah macam tak sure betul ke Socrates macam ni sebab Plato ni terlalu worship sangat Socrates ni sampai dia orang tak pasti benda ni macam berlebihan ke, sebab ada yang benda yang dia jumpa benda-benda yang best, lepas tu dia kata ni sebenarnya Socrates pun rasa macam ni juga. Dia jadi macam orang tak boleh tentukan betul ke ini daripada Socrates ataupun Plato yang letak kan. Jadi macam tu juga dengan intellectual tu, boleh orang menulis apa yang dia fikirkan tapi tak sama kalau dia yang tulis sendiri. Sebab kalau dia yang tulis sendiri orang boleh confirm original, ini memang pemikiran dia yang tulis. Itu mungkin kekurangan dia lah, pandangan saya. Ke ada soalan tambahan yang tak jawab? Betul Saya pun tak pastilah sebab tadi disebut sebagai orang yang ilmiah kan, okay? Kalau tak menulis sedih lah. Tapi kalau orang biasa, bagi saya orang biasa kalau dia dah membaca tu saya bersyukur dah. Okay, sebab susah sangat orang nak baca buku kan. Buku tu macam satu penyiksaan nak start baca sekalipun kan. Lebih senang tengok phone, segala-galanya ada situ. Tapi bila intellectual tak mau tulis ni saya tak pastilah. Tapi ada juga masalah dia yang menulis. Malah saudara saya Ahmad Fatih menulis, bagi contoh dalam buku ni. Punya anak kejar dia punya peminat ke tak tahu apa. Dia paksa budak-budak dia buat research untuk dia. Dia terbitkan sampai ada satu contoh menarik sini. Sampai bila cetak, entah editor tidur ke apa, keluar dah siap print, tolong masukkan hadis di sini. So itu teruk sangat. Sebab dalam surat khabar kami pernah jadi, walaupun orang kata sangat-sangat detail gitu. Bayangkan dalam berita ada gambar, di bawah tu ketangan gambar selalunya nama kan, nama ada jawatannya. Tiba-tiba keluar tu, tolong masukkan caption. Tu keluar benda tu. Itu kelalaian. Okay, tapi maksud dia, ya memang ada orang PhD menulis tapi ke situ. Ataupun seperti yang saudara pun sebut tadi kan, pasal PhD apa semua. Ya, dia hanya bidang dia. Okay, seorang tu dia hanya bidang yang sangat-sangat detail. Okay, tak kisahlah sains ke kejuruteraan, tiba-tiba dia cakap politik. Dan kadang-kadang dia cakap politik lagi teruk pada orang yang lulus PMR. Sebab itu bukan bidang dia. Tetapi yang saya simpati juga, mungkin kerana
saya pun tak tahu, mungkin takut kena kritik kot mungkin kalau ditulis kot. Sebab tu kadang saya suka juga budaya Indonesia. Mungkin tahun pertama, tahun kedua pun basic degree dia start tulis dah. Sebab dia nak kongsi ramai. Sebab mungkin ini tuduhan saya tak ada bukti. Mungkin masyarakat kita ekstrim. Kalau dalam scene kita tertentu, muzik ke penulisan ke, kalau sokong, support 100% kena support. Teruk macam mana karya apa kita support. Yang satu lagi pula kalau kritik, itu bukan kritik, itu macam nak bunuh kawan dah. Okey, teruk sangat dah dia macam. Sedih macam tak ada jalan tengah. Mungkin di EP jalan tengah saya pilih jalan tu lah kot. Itu mengarut dah, sorry. Silakan. Ada lagi pandangan-pandangan lain? Just saya nak tambah sikit berkenaan dengan soalan anak muda ya. Azmil pun ada tambah tadi kan. Pasal ignorance kan. Bagi saya sebenarnya kadang-kadang ignorance ni bukanlah satu benda yang betul-betul buruk kan. Dia kadang dalam penulisan ni dia ada satu frasa dia panggil the curse of knowledge. Maksudnya bila kita tahu pasal benda tu kita tak boleh unknown lah. Maksudnya kita dah seen, kita tak boleh nak unseen kan. Ataupun kita dah hantar mesej, kita tak nak delete lah, orang tu dah dapat lah. Jadi dalam penulisan ni kadang-kadang bila kita dah ada knowledge tentang sesuatu tu, kita akan menulis, kadang-kadang dia ada curse of knowledge, kita tulis seolah-olah orang faham lah apa benda yang kita faham. Kita tak perlu nak terangkan detail-detail apa frasa ke istilah yang kita gunakan, sebab dia dah ada curse of knowledge. Dia macam dia menulis, dia dah tahu dah kan. Dia rasa orang pun dah tahu dah apa yang dia tulis kan. Tapi kalau orang yang baru ni, dia ada satu penulisan yang lebih terbuka dengan idea baru lah. Sebab dia tak make up dia punya mind lagi tentang benda tu, dan dia lebih terbuka untuk meneroka pandangan orang ni, pandangan orang tu, dan penulisan dia mungkin lebih baik lagi daripada orang yang dah ada certain view dan dia akan follow the view je kan. Kalau ada pandangan lain pun dia tak ambil, sebab dia dah tahu dah kan. Dia dah tahu ini benda ni, ini memang kena macam ni. Jadi dia takkan jadi sebenarnya penulis baru dia ada sisi tu lah, sumbangan dia kepada penulisan ataupun literature lah. Dan bagi saya lagi satu yang bagus adalah penulis baru ni, walaupun kadang-kadang dia menulis benda yang dah ada, tapi dia menambahkan variety lah kepada subjek tu kan. Dan bila dia tambah variety ni, mungkin ada orang kutuk dia, kata macam ni dah ada orang tulis dah, hang pergi tulis buat apa. Tapi sebenarnya mungkin daripada situ dia akan lahirkan pemikiran baru berkenaan dengan subjek tu, dan dia akan mungkin berkembang lain sikit daripada subjek yang sama ditulis oleh orang yang lain. Pandangan saya. Assalamualaikum kepada semua. Pertama sekali tahniah untuk buku yang diterbitkan. Apa yang Syed cakap tadi, saya hanya nak tambah sedikit pandangan. Macam Syed kata, mungkin seseorang tu takut nak menulis sebab perkara tu telah dituliskan. Kan ada kata-kata yang mengatakan everything has been said, has been written, has been done by people somewhere, by someone else. Tapi ada juga kata-kata yang mengatakan kita manusia adalah makhluk yang pelupa. So we must always be reminded again and again. And also bila generasi tu berubah kan, mungkin dalam konteks yang berlainan dia telah dituliskan pada zaman dahulu, tapi bila dibawa ke zaman sekarang, kadang-kadang dia ada satu gap yang panjang. Benda tu telah dilupakan setelah sekian lama. And then bila kita baca kembali, bila kita terjumpa karya-karya lama, kita kata oh sebenarnya benda ni dah dituliskan oleh orang dulu-dulu kan, tapi tak ada siapa pun yang ingat. That's why itulah gunanya orang-orang baru ni menuliskan dia kembali, walaupun perkara tu kita kata alah dia ni, benda ni kita dah cakap dah 10 tahun dulu, 20 tahun dulu. So apa relevannya lagi untuk dicakap pada masa sekarang. Tapi because zaman tu berubah dan manusia tu berubah kan, jadi pentingnya kita diingatkan kembali oleh apa-apa idea atau falsafah atau hujah ataupun apa-apa disagreement, because kita can evolve kan. Jadi apa yang kadang-kadang tu kita terlupa, kita diingatkan kembali. That's why I think lah kenapa mungkin kadang-kadang orang ada dilema sama ada nak buat apa, aku nak tulis lagi benda ni kan, sebab dia telah dituliskan oleh orang dulu. And in a way I think it's also an affirmation. Macam
contoh kalau ada satu nama besar telah menuliskan satu idea, and then datang pula ada dalam satu generasi sekarang dituliskan oleh penulis yang kita tak kenal siapa, dia baru buku pertama tapi dia tulis idea ni, dan dia tidak pula dia claim itu adalah idea dia, mungkin itu apa yang timbul di fikiran dia dan dia tuliskan. Jadi masalah bukanlah masalah, tapi bila dia telah bercetak, bila orang quote dia, seorang akan quote nama dia, mengatakan bahawa sekian-sekian, contohnya Wan Hamidi tuliskan satu idea. Wan Hamidi berkata dalam sebuah buku bahawa ini begini-begini. Tapi bila ada orang lain baca, sebenarnya bukan Wan Hamidi yang pertama katakan begitu. Mungkin telah diperkatakan sebelum ni oleh ahli-ahli pemikir yang terdahulu. Mungkin itu salah satu dilema untuk penulis-penulis muda, takut nak tulis idea mereka, rasa macam apa yang aku tulis ni nanti orang kata aku plagiarize idea tu, aku ulang balik. Bukan niat saya untuk katakan bahawa yang ni betul, yang ni salah lah, but I think we should think about that, yang kita rasa kenapa setengah orang tidak mahu habiskan tulisan dia atau menulis. Mungkin itu salah satu dilema, I think. Dilema untuk bahawa nanti kita akan diklaim bahawa itu idea, bukan idea kau yang kau tulis ni, tapi because di dalam sudah bercetak, dia boleh orang boleh refer, orang boleh cakap, kau tulis sekian-sekian dalam buku begini kan. Macam mana kau tahu kau lah orang pertama yang menulisnya kan? Kalau kau berbalik kepada tajuk pada hari ini, menulis tapi tak nak membaca, kalau kau tak pernah baca pun yang sebelum ni. Tapi we are human, we can't read everything. Itu memang pasti kita tidak akan dapat baca semua benda dalam dunia ni. Itulah pentingnya kenapa kita ada diskusi, supaya kita share apa yang Wan baca, Syed baca, Azmil baca, saya baca. So kita boleh share, kita boleh tahu kan semua benda. So pada pendapat Syed, adakah itu juga dilema yang Syed hadapi sebelum nak tulis buku, sebelum nak come up with that idea? Adakah itu pernah tersinggah di fikiran? Terima kasih. Nama apa? Lupa. Aisyah. Pada saudari Aisyah, berkenaan dengan kita menulis tapi sebenarnya dah ada orang tulis kan. Saya ada dengar satu syarahan, tak silap Howard Zinn kot. Rasanya nama Howard Zinn banyak kali. Dia kata bila dia menulis ni, maksudnya dia menjumpai diri dia lah di dalam dunia ni kan. Dia proses discover diri dia. Saya teringat waktu saya dulu pernah sambung pengajian dekat UTM. Pada satu hari tu supervisor suruh submit artikel kan. Kita submit artikel, tapi artikel tu journal tak terima, rejected kan. Kita pun sedih kan. Duduk dekat office office research tu. Lepas tu ada seorang senior dia daripada Bangladesh, tapi dia antara researcher yang top lah dekat dalam bidang saya tu. Dia datang, dia kata, Fatih, dia kata jangan sedih, dia kata kan. Tulis je kan. Kalau dah pernah ada orang tulis pun, tulis juga tak kisah kan. Sebab itulah kajian kan, research. Kita cari balik apa yang dah dijumpai kan. Research kan, kita cari balik kan. Dia punya kata-kata tu memang sampai hari ni dah berpuluh tahun memang melekat lah, dan memang ingrain lah dalam saya punya minda ni. Memang kalau orang lain dah tulis pun, kenapa kan, tak kisah. Dan dalam bidang pengajian akademik sekalipun, kadang-kadang kalau kita baca kan, ada orang discover benda ni, at the same time ada orang pun discover benda yang sama, tapi diorang tak pernah berinteraksi, diorang tak pernah jumpa, diorang tak pernah ada komunikasi kan. Tapi dia menulis benda yang sama. Jadi kalau dalam kajian dia kata macam benda ni independently verifiable by two jadi maksudnya macam tu juga bila kita menulis ni, walaupun kita menulis benda yang sama, orang lain pernah tulis, tapi bagi saya benda tu tak apa. Maksudnya pandangan tu ada orang sampai pada conclusion yang sama independently. Jadi maksudnya pandangan tu lebih kuat lah. Itu maksudnya bagi saya satu benda yang penting juga, walaupun kita ni menulis benda yang sama. Lagi satu sebenarnya memang banyak penulisan kalau kita pergi kedai buku, terutamanya penulisan sejarah, sebenarnya dia menulis pasal benda yang dah ada pun. Kalau kita ambil lah sebagai contoh sejarah Yunani purba kan, benda tu dah tulis lama lah.
Daripada zaman sebelum Masihi pun dah ada orang tulis kan. Dia just baca balik dan dia tulis balik kan. Apa sumbangan dia? Sumbangan dia, kita tak boleh baca dalam Latin, dalam Yunani kan. Jadi kita perlu someone yang tulis balik benda yang sama tapi at different language. Kemudian datang pula orang lain. Dia rasa macam benda ni dah tulis tapi bahasa dia terlalu klasik, English punya klasik. Dia tulis balik. Benda yang sama juga kan. Fakta tu tak berubah juga. Socrates memang mati, dia minum hemlock kan. Dia minum hemlock, dia tulis benda yang sama juga. Tapi ditulis orang yang berbeza. Jadi generasi seterusnya dia memerlukan generasi dia untuk bagi tahu benda yang sama. Bagi saya itu adalah contribution to knowledge juga. Whether that one dah written pun. Sebab sebenarnya banyak benda yang saya membaca kan. Saya membaca buku. Saya discover some idea kan. Saya discover some idea daripada seorang penulis. Tapi sebenarnya dia bukannya original idea daripada orang lain. Tapi apa contribution dia adalah, kalau dia tak tulis, saya tak jumpa idea tu. Sebab dia mempopularkan idea, some idea. Sebagai contoh kalau macam dalam biologi ada yang terkenal Richard Dawkins dia tulis The Selfish Gene. Sebenarnya idea tu bukan asal daripada Richard Dawkins, idea orang lain. Dia yang mempopularkan benda tu kan. Begitu juga macam kalau ada buku yang terkenal Clash of Civilization kan, tulisan Samuel Huntington. Quote Clash of Civilization tu bukan asli daripada Huntington, dia daripada orang lain, daripada Bernard Lewis. Dia just gunakan tu sebagai tajuk dia, walaupun benda tu bukan asal daripada dia, dan dikembangkan teori dia lah. Jadi sebenarnya dalam penulisan ni sebenarnya dan yang gunakan benda ni bukan orang biasa, scholar yang tinggi-tinggi, yang penulis international bestseller, New York Times bestseller apa. Maksudnya benda ni normal practice kan. Jadi jangan rasa macam kalau kita ada idea yang sama pasal orang lain, kita tak tulis kan. Dia, kalau kita tulis sendiri, benda tu takkan dikira plagiarize lah. Kita akan tulis dengan style kita, perspektif kita. Tapi kalau kita ambil idea daripada orang, of course lah, kita kena kredit kan lah. Tapi kalau benda tu pasal benda yang umum kan, yang siapa-siapa pun boleh tulis, jadi tak ada masalah lah, walaupun orang lain pernah tulis kan. Itu pandangan saya lah. Yep, ada pandangan-pandangan lain lagi? Sebab yang saudari Aisyah dan ya, silakan. Oh my voice loud. So I would like to okay, saya nak santai je sebab saya nervous. Lagi nervous nanti. Saya nervous for it. Okay, nama saya Anugrah. Boleh panggil saya G. Apa? Nervous sangat. I've been in art scene, visual art scene for almost 10 years. One thing that cakap tadi, mungkin sebab takut, I can say yes. Another one is judgment and stigma. So most of the time saya tak open my opinion at all. Apa pasal aku nak nangis kan jadi? It's okay, it's okay. So I think from you punya view side, not only from view, but you punya experience and struggle and challenge dalam penulisan yang saya juga, saya minat menulis tapi tak suka sangat membaca. Yang only book yang saya rasa lebih nak membaca adalah by Philip Reeve, Mortal Engines punya author. So I think there's I always feel like there's a thin fine line between yang self-taught dengan yang tidak. So what your point of view on this matter? Boleh sekali lagi tak soalan tu apa, sebab panjang tak? What your point of view Okay. dalam whole you punya pengalaman, Mm-hmm. cabaran dalam menulis, Okay. dan juga at the same time apa yang you perlu, apa yang you, orang kata apa tu, you have to face. Mm-hmm. Dan realitinya macam kita semua tahu apa perbezaan orang yang ada certificate. Even I myself
I'm a self-taught, but I always feel low because saya tak boleh nak cakap opinion saya. Because dalam bidang art, lagi keras, lagi cruel, that kadang-kadang memang honestly lah sekarang dah rasa tak nak lukis pun. Okay. So I come today just to finalize my decision whether or not I want to continue or just stick with maybe commission or something like that. And writing lah, I think much better lah recently because I just launched malam artsofpeople.wordpress.com, which is buat story untuk orang yang ada macam kerjaya tersendiri. So overallnya view yang you adalah untuk orang yang macam saya. Okay, terima kasih Ji kerana bertanya soalan. Sebenarnya saya dulu macam sama lah macam Ji. Kalau macam nak bercakap depan orang ni memang dia akan muka tiba-tiba jadi merah. Muka jadi merah tiba-tiba, lepas tu terlupa. Tadi dah tahu lah nak cakap apa, banyak bersemangat kan. Tiba-tiba lupa lah nak cakap apa kan. Jadi benda tu normal lah. Tapi by the time lama-lama kan, kita dah pegang mic ni lama-lama, benda tu kita boleh atasi lah. Berkenaan dengan tadi saya dah sebut macam Howard Zinn kata kan, apa maksudnya self discovery kan. Bila kita menulis ni kita rasa kita tak keseorangan lah. Maksudnya terutamanya bila kita tulis dan ada orang pun tulis pasal benda yang sama, kita rasa kita tak keseorangan dalam dunia ni. Ada orang yang pandangan dia sama macam kita lah. Itu dia kata lah, dia waktu kecil-kecil dulu dia suka baca buku Charles Dickens, tak silap. Dia kata bila dia baca buku Charles Dickens tu, dia rasa macam dia tak keseorangan lah dalam dunia ni. Dia rasa macam ada orang yang sama view macam dia. Jadi balik pada soalan G tadi tu berkenaan dengan kita tak yakin dengan diri kita, dan ada certain orang dia self-taught kan. Sebenarnya self-taught ni saya ada dalam buku ni ada pasal satu filem, tajuk dia The Dick. The Dick ni dia seorang ahli arkeologi British. Dia tak ada formal education dalam arkeologi, dalam astronomi pun tak ada. Tapi dia antara arkeologis yang berjaya jumpa Saturn Who. Saturn Who ni artifak zaman Anglo-Saxon British sebelum ni lah. Dia berjaya jumpa lah. Daripada self-taught tu dia sampai ke level tu lah. Jadi sebenarnya self-taught ni pun sebenarnya merupakan satu benda yang bagus juga lah. Maksudnya kita boleh, dan sekarang sebenarnya memang zaman, saya rasa lah, zaman self-taught pun. Zaman sekarang ni kita nak, zaman dulu mungkin kita kena pilih course. Okay, aku nak belajar apa, kena pilih course, apply kat JPA, tak dapat universiti lain, kenalah pergi universiti apa yang ditawarkan kan, sebab tak ditawarkan. Tapi zaman sekarang ni kita boleh pilih kita nak belajar apa kan. Dia memang banyak lah. Even saya ada satu kawan saya kerja dekat company multinational lah, kerja saya makan. Ada seorang kawan ni, dia suka buat video. Dia suka buat video dan dia belajar sendiri lah. Belajar sendiri buat video, dan dia pergi luar negara pun. Pergi luar negara kan, dia seronok buat video, dia pergi luar negara. Dia hidup memang duit pun tak ada apa sangat lah. Tapi memang dia belajar self-taught, dia memang sampai memang dia pro buat video tu, sampai company kita orang hire dia, dan dia punya gaji tu lagi tinggi daripada gaji orang. Saya pun lagi tinggi, dia lagi tinggi gaji daripada saya lah. Walaupun saya ada degree, dia tak ada degree, dia self-taught lah. Tapi dia punya skill tu sampai dia lagi banyak gaji daripada orang yang ada degree pun lah. Jadi kadang-kadang kita rasa self-taught ni something yang mungkin tak diiktiraf MQA ke apa kan. Tapi sebenarnya kalau kita betul-betul belajar tu, kita boleh surpass orang yang ada education lah kan. Kalau Benz dia tulis apa, kerajinan mengatasi kesarjanaan, betul lah Benz? Jadi macam tu lah. Maksudnya kalau kita betul-betul belajar tu, jangan berhenti belajar lah. Belajar sampai kita boleh sampai satu level yang orang lain akan belajar daripada kita. Orang yang mungkin ada, orang yang ada degree pun akan belajar daripada kita kan. Pandangan saya lah.
Saya tambah sikit je lah, okay. Kalau kita menulis, memang akan ada orang akan kutuk lebih banyak daripada puji bersama lah, okay. That's the risk. Tapi kalau betul-betul tak nak orang kutuk, kecam, kita buat macam saya, jangan tulis. So it's okay. Okay, kita mungkin last question apa semua ni? Ada siapa-siapa last pandangan apa? Yeah. I mean, I understand the visual arts here memang it's very brutal. I have friends who are in the visual arts, and it's very ugly. Tapi if any consolation is that I think what you should do is you turn around. I think that anxiety, that fear, that self doubt into that's your work. I think that could potentially be. Because I always believe that we're in the business of, I think berkarya apa-apa lagu ke nulis ke art ke, we're turning shit to gold. so one way you can turn that negativity into positive, I think is you grab the bulls by the horn lah. I don't think the whole system should make you stop doing your art because that's something you want to do. But I think you take a outsider look of what your situation is. Maybe that could be the source of what maybe your future works could be. Expressing that, somehow. It could be in writing. Yeah. Okay, saya pun nak tambah sikit, terutama yang baru saya perasan apa yang Aisyah cakap tadi sikit ya, okay. Sebab saya pun nak tunjukkan kepala agak. Saya tetap percaya bahawa we shouldn't reinvent the wheel. Tapi apa yang Aisyah cuba cakapkan tadi ialah sama juga dengan music, filem segala ya. Itu ada istilah macam saya sebut research, remake, revival. Okay, kalau tua macam saya ni, ska music tu, saya tak dapat yang asal tahun 60-an. Saya dapat ska revival lewat 70-an. Okay, dan kemudian generasi yang kemudian dia berterusan benda tu. Because there's nothing new under the sun, but there's always something new for us to create and enjoy lah. Tapi maksud dia, yang reinvent the wheel tu, jangan tiba-tiba buat satu sajak tajuknya aku, walaupun tak plagiarize. Tetapi kenapa bunyi sama macam Khairy Anwar? Itu yang kita tak nak tu, sebab refer lah sikit kan. So itulah pandangan saya. Ada siapa-siapa lagi? Any view, persoalan? Kalau tak ada, kita berikan kepada saudara Syed Ahmad Fatty untuk menggulungkan apa yang betul jika perlu. Tu ada lagi. Tapi dah bagi mic, guna mic supaya masuk dalam tu. Okay, for my recent show, ada seimbang dengan curator dia. And one thing yang a bit shocking for me is that bila dia cakap as a self-taught yang tak take note on matter of philosophy art lah, painting and all that. Dia buat master, I think that the curator, and dia cakap self-taught macam saya tidak boleh talk about art. Can't do any like macam art talk because saya tak nak cakap apa. Dia kata, what you want to talk because you don't know about the philosophy and all. So apa you guys punya point of view kat situ? Okay, kalau saya nak tambah sikit ya, okay. Kalau nak kata self-taught, saya tak sekolah tinggi ya. Saya pergi dekat Arau, Perlis, adalah diploma tu tak ada kena-mengena. Saya wartawan. Hari ni orang boleh panggil saya boleh kelentong pasal kewartanan lagi terror daripada orang ambil meskom dengan pekerjaan. Okay? Sebab saya sebenarnya manusia yang bukan confident, tapi dalam bidang yang saya confident, saya sangat confident. Tapi tanya pasal benda-benda ni sastra seni, saya tak berhenti sangatlah. Sebab tu saya terima pelawaan Su untuk benda ni sebab dia pasal membaca. Okay, saudara. Okay, bila kita kata self-taught tu, tak semestinya kita tak ada ilmu tau. Jadi, kita boleh belajar ni bagi saya lah. Saya pun tak macam saya cakap lah, saya bidang kejuruteraan lah. Jadi memang tak ada kena-mengena lah dengan menulis ni. Kalau yang subjek yang paling kena-mengena pun mungkin bahasa Melayu karangan waktu SPM itu je lah. Ini yang paling relevan pun lah dengan penulisan kan. Tapi maksudnya macam saya cakap lah, bila kita buat tu dia adalah satu proses pembelajaran lah. Saya tak pastilah berkenaan dengan visual art, tapi bila kita mungkin ketengahkan ada satu istilah tak silap lupa, Milton Friedman, dia kata macam zaman sekarang ni small business can go big
Maksudnya kita mungkin just penulis kecil je, tapi kita boleh ketengahkan, kita boleh buat website, kita boleh buka macam-macam multiple platform yang free dan sebagainya. Kita boleh go big lah. Begitu juga dengan kita lah, self-taught ni, kita tak boleh static lah. Kita kena belajar kan. Dan belajar ni tak semestinya kita kena enroll mana-mana universiti, bayar fee yang tinggi-tinggi kan. Kita boleh belajar secara sendirilah. And even philosophy of art tu pun saya rasa berlambak lah dekat YouTube ke, dekat internet dan sebagainya yang kita boleh baca. Dan banyak sebenarnya, even akademik sendiri kadang-kadang dia produce dia punya tu bukannya dia nak orang bayar pun, sebab dia dah dibayar dah gaji universiti, ada grant dan sebagainya. Dia nak just orang tahu ilmu tu kan. Dan banyak kadang-kadang dia bagi benda tu free je kan? Walaupun benda tu something yang dia acquire daripada dia punya pembelajaran yang panjang, tapi dia give something to free. Jadi benda-benda macam tu kadang-kadang orang tak rasa berguna kan. Tapi bagi saya suka benda-benda macam tu. Benda-benda yang terutama YouTube kan, banyak sekolah-sekolah yang dia bagi lecture free kan. Tapi benda tu yang walaupun kita tak enroll dalam universiti kan, kita boleh dengar, kita boleh faham, kita boleh tahu. Benda tu yang bermanfaat lah. Bagi saya kalau kita self-taught sekalipun, tak semestinya benda tu akan menyebabkan kita lagi rendah daripada orang lain lah. Kita boleh belajar. Sebenarnya self-taught ni sebenarnya, even kalau kita belajar dalam universiti pun, lecturer mesti akan cakap, kata apa yang kamu dapat ni sikit je kan. Kebanyakannya kamu kena belajar cari sendiri. Sebab dalam universiti kalau katalah kuliah 2 jam, apa benda sangat dia boleh nak cakap dalam 2 jam tu kan, kita nak belajar tu kan. Mesti effort kita ke yang menyebabkan kita ada ilmu tu kan. Kuliah 2 jam, 3 jam, apa benda sangat dia nak cakap kan. Banyak mana ilmu sangat kita boleh serap kan. Daripada 2 jam tu katalah memang bagus lah, lecture tu memang bagus, kita nak serap 2 jam tu mungkin kita dapat 2-3% je kan. Jadi dia sebenarnya proses belajar ni walaupun formal, sebenarnya dia memerlukan effort juga. Dia merupakan self-taught juga sebenarnya. Cuma dia ada official punya pendaftaran macam tu je lah. Bagi pandangan saya. Gulungan Okay. Terima kasih lah diucapkan sekali lagi kepada Toko Su sendiri yang sudi lah menjadi rumah kepada acara pada hari ini. Terima kasih kepada saudara Wan Hamidi yang sudi lah berkongsi pentas dengan orang muda. Terima kasih kepada Azmil yang sudi membuat persembahan yang refreshing sebagai penambah perisa lah pada program pada hari ini kan. Tak adalah terlalu hamba pasal membaca je kan. Ada kita dengar something yang new lah. Dan terima kasih jugalah kepada semua yang hadir kumandang kan, yang sudi menjadi rakan rakan audio, rakan rakaman dan sebagainya kan. Terima kasih juga kepada kawan-kawan yang sudi hadir daripada jauh yang dekat. Puasa-puasa penat-penat mengantuk, still datang kan. Ingat kan, oh ini bulan Ramadan tak ada orang datang kan, semua pergi bazar. Tapi ada juga orang datang kan. Jadi terima kasih lah diucapkan kepada semua. Jadi untuk menggulung ni bagi saya sebenarnya pandangan saya lah, menulis ni sebagai expression lah, art punya expression jugalah. Walaupun dia mungkin tak beautiful macam Azmil punya voice punya art kan, tapi dia sebenarnya salah satu seni lah. Dan seni ni dia bukannya talent sajalah, dia memerlukan juga usaha lah untuk kita acquire. Dan along the way kita belajar, seni kita tu semakin matured lah. Jadi dia memerlukan tambahan lah. Kita sentiasa memerlukan tambahan lah. Bagi saya orang yang pandai ni adalah orang yang selalu belajar. Kalau orang tu dia dah berhenti belajar, walaupun dia ada PhD pun, bagi saya dia bukan orang yang pandai lah. Selagi orang tu terbuka untuk belajar, dia adalah orang yang pandai lah bagi saya kan. Dia boleh menyerap ilmu lah. Bila dia berhenti menyerap ilmu tu, bagi saya dia dah statik lah. Jadi pada pandangan saya sebagai seorang penulis dan sebagai seorang pembaca, kita kena berterusan lah menyerap ilmu kan. Dan penulisan ni sebenarnya bukannya proses kita untuk mengajar orang. Sebenarnya kita sendiri yang belajar. Proses penulisan ni adalah proses pembelajaran untuk diri penulis sendiri kan. IHK dia tulis, dia kata membaca dan menulis ni adalah proses yang sama lah, dia kata. Dia bukan proses yang berasingan lah. Saya bersetuju lah dengan pandangan dia.
Jadi kalau ada sesuatu yang boleh didapati dalam acara ni, saya berharap semua orang boleh membaca dan menulis lah. Terima kasih kepada saudara Syed Ahmad Fatih, kepada yang meminat untuk mengetahui tentang bagaimana menulis, dapatkan buku ini. Ni harga tak tahu lah, diskaun lagi, nanti kena tanya. RM35 terbitan Biblio. Jadi terima kasih kepada saudara Syed, terima kasih kepada Su dan Toko Su dan kepada rakan-rakan yang hadir. Okey, selamat berbuka puasa. Terima kasih.